kita kan. Baik, soalan nombor satu jawapannya adalah rundingan ini diadakan di London, dan yang kedua, jenis pengangkutan yang digunakan oleh rombongan ke London iaitu kapal laut dan juga kapal terbang. Ada juga yang tekan kapal wap, tak tahan tu. Yang ada juga yang tekan kereta api pun tercinta tak faham. Mungkin ada alasan kamu yang tersendirilah soalan nombor dua tu. Soalan yang ketiga, di manakah rombongan Merdeka singgah sebelum berlepas ke London? Kita tahu kan, sebelum berlepas ke London, mereka singgah di Karachi. Ada juga yang tanda KL, ada juga yang tanda Singapura. Apa tanda KL? KL tak tahan tu kan. Naik kapal pergi KL. Macam mana daripada Singapura naik kapal pergi KL? Tak faham ah. Kan memang tak faham. Baik. So Karachi, okay. So nombor tiga adalah B. Nombor empat, bilakah Perjanjian Kemerdekaan Tanah Melayu ditandatangani, iaitu pada 8 Februari 1956. Okay, 8 Februari ya, bukan 12. 12 dah balik ke sini dah. 12 dah balik ke sini. Okay. So, itu tentang Perjanjian Kemerdekaan Tanah Melayu ditandatangani. Masih lagi di London. Iaitu pada 8 Februari. 5. Di antara peristiwa berikut yang manakah mempengaruhi usaha ke arah kemerdekaan Tanah Melayu? Okay. So, jawapannya, kalau kita lihat pilihan jawapan, British memberi jaminan Persekutuan Tanah Melayu berkerajaan sendiri secepat mungkin. Yang kedua, Perang Dunia Kedua telah menamatkan penjajahan British di Asia Tenggara. Yang ketiga, rakyat Tanah Melayu mempunyai kesedaran tentang semangat nasionalisme. Dan yang keempat, kemerdekaan negara-negara di Asia Tenggara seperti Filipina dan Burma. So, jawapannya adalah iaitu 3 dan 4. Iaitu itulah yang mempengaruhi usaha ke arah kemerdekaan. Ada kesedaran semangat nasionalisme dan juga keliling negara kita seperti Filipina dan Burma serta Indonesia telah pun mendapat kemerdekaan. Baik, kemudian yang keenam, okay, perjalanan rombongan kemerdekaan ini, rombongan rundingan kemerdekaan ke London. Mengapa rombongan kemerdekaan ini perlu susun perjalanan seperti carta alir di atas? Carta alir ini, okay, iaitu mereka ada flow dia, iaitu okay, kenapa dia kena buat macam tu untuk rombongan dapat gunakan masa untuk berbincang dan menyusun strategi bersama-sama. So bermakna sepanjang dan perjalanan naik kapal daripada Singapura pergi ke Karachi tu, mereka berbincang dan menyusun strategi. Kan? Ada juga yang teka dua tu, yang A tu. Pada masa tersebut masih belum ada perjalanan kapal terbang dari Tanah Melayu ke London. Okay. Masalah kewangan yang dihadapi oleh wakil pun ramai yang menanda ni. Begitu juga meninjau keadaan negara Pakistan yang telah mendapat kemerdekaan lebih awal daripada British. Pula, tak pernah-pernah lagi kita bincang benda ni kan. Jadi jawapannya adalah B. Jawapan adalah B. 7. Okey, peristiwa tersebut. Okey, telah menyaksikan lebih kurang 100,000 orang rakyat Tanah Melayu telah berkumpul di Padang Bandar Hilir, Melaka bagi menyambut ketibaan rombongan rundingan kemerdekaan. Mengapa rakyat berbuat demikian? Sebenarnya untuk mendengar pengumuman tarikh kemerdekaan. Kalau meraikan kemerdekaan mereka, kemerdekaan negara, kita belum merdeka lagi pada waktu itu. Belum lagi, itu baru nak bagi tahu kita akan merdeka. Belum merdeka lagi. So, nak mendengar pengumuman tarikh kemerdekaan. Ini pun ramai yang salah. Ada yang menjawab, ramai yang menjawab meraikan ketibaan rombongan merdeka. Setakat meraih je, tak ada. Sebenarnya nak mendengar pengumuman tarikh kemerdekaan. Okay. So, nombor 7 adalah B. Nombor 8. Okay, Perjanjian Kemerdekaan Tanah Melayu. Apakah intipati perjanjian tersebut? Iaitu Suruhanjaya Perlembagaan akan dibentuk yang dinamakan sebagai Suruhanjaya Red. Suruhanjaya Red. Bukan Majlis Raja-Raja Melayu dibentuk. Okay, bukan pihak British akan meninjau pendapat rakyat ataupun British menaungi Tanah Melayu. Tak ada. So, jawapannya adalah B. 9. Setelah mendapat persetujuan Majlis Raja-Raja Melayu, Kerajaan British mengumumkan pembentukan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Tugas Suruhanjaya ini. So kita dah bincangkan bahawa tugas Suruhanjaya ini adalah sama ada menyusun, merangka, okay, perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. So jawapannya adalah A, iaitu 1 dan 2. Menyusun Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu dan juga merangka Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Okay, so jawapannya adalah A, 1 dan 2. 1 dan 2.
Baik. 10. Suruhanjaya Perlembagaan Sultan Melayu telah dianggotai oleh beberapa orang tokoh terkenal, iaitu antaranya confirm-confirm lah Lord Reid. Confirm Lord Reid. Iaitu dialah pengerusi bagi Suruhanjaya Perlembagaan ataupun Suruhanjaya, Suruhanjaya Reid itu. Itu soalan nombor 10. Soalan nombor 11. Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu juga dikenali sebagai Suruhanjaya Reid. Itu yang betul. Tapi cikgu tak tahu daripada mana idea kamu untuk menjawab selain daripada C. Ada yang menjawab Suruhanjaya Kobol. Ada yang menjawab Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ada yang menjawab Suruhanjaya PBB. So, daripada mana idea itu datang cikgu pun tak tahu. So, 11 jawapannya memang confirm C. Bila tekan jawapan tu kan nanti takkan tahu jawapan tu betul ke salah. Okey, so ada yang tanya. Awak bila tekan jawapan tu kan nanti macam kami takkan tahu jawapan tu betul ke salah. Okey. Baik, sebenarnya ya, cikgu telah offkan setting dia. Iaitu cikgu offkan setting di mana pelajar boleh mengetahui jawapan sebaik sahaja menjawab. So cikgu offkan tu supaya apa? Di akhir itu baru kamu tahu ataupun sebenarnya apabila dibincangkan baru kamu tahu jawapan sebenarnya. Cikgu offkan setting tu. Untuk sebenarnya untuk ujian je lah. Untuk ujian memang cikgu offkan setting tu. Move 100%. Okay. Baik. Kemudian kita lihat soalan 12. Tuntutan yang dikemukakan oleh kaum Cina melalui memorandum kepada Suruhanjaya Perlembagaan Sultan Melayu. Iaitu untuk, okay, apakah tuntutan yang dikemukakan? Kita tahu bahawa untuk mengekalkan sekolah vernacular. Iaitu sekolah berasaskan yang menggunakan bahasa ibunda sebagai bahasa pengantar. So 12 jawapannya memang A. Okey, bukan B. Bukan B. Mempertahankan hak kaum Cina bukan. Okey, iaitu nak mengekalkan sekolah vernacular. Itu penting. Kemudian 13, mengapa ahli UMNO yang tidak bersetuju? Mengapa terdapat ahli UMNO yang tidak bersetuju dengan konsep jus soli? Iaitu akan menggugat keistimewaan orang Melayu. Kita tahu jus soli iaitu kerakyatan berdasarkan tempat lahir. Jadi sebab itu ahli UMNO tidak bersetuju dengan jus soli. Akan menggugat keistimewaan orang Melayu. Walaupun tak adalah istimewa mana pun kami ni. Tak ada istimewa lah, biasa-biasa je. Okey, 14. Kejayaan penggubalan Perlembagaan Persekutuan Melayu 1957 menunjukkan sikap tolak ansur antara kaum di tanah Melayu. So apakah kesannya kepada negara dalam mencapai kemerdekaan? So menunjukkan sikap tolak ansur iaitu kejayaannya adalah kemerdekaan kita dicapai tanpa pertumpahan darah. Okey. Sebenarnya yang B tu ramai yang tanda B 19 participant tu, kemerdekaan dicapai dan itu betul. Tetapi ayat seterusnya mewujudkan pentadbiran campuran itu yang salah. So itu yang salah menyebabkan B tu memang salah. So jawapan yang sebenarnya adalah kemerdekaan dicapai tanpa pertumpahan darah. Tanpa pertumpahan darah maknanya apa? Tanpa pergaduhan, tanpa pembunuhan. Yang ada mungkin kemerdekaan dicapai dengan perbincangan, dengan diplomasi, dengan mesyuarat, sambil bergurau senda, sambil makan karipap serta bihun goreng, dan mengena dan minum kopi dan juga teh tarik. Cikgu, itu ya. Yeah. Ada korang mahu sambil makan dan dapat merdeka. Sambil makan dapat? Merdeka. Dapat merdeka. Yang Tunku Abdul Rahman pergi meeting dekat London tu, lepas tu makan semua breakfast all the thing, kemudian terpaksa tekan butang merah tu, bukan pasal makan. Betul. Kan? Yang cerita tu. Itu kan sebab makan tu. Dan kalau kamu tengok apa-apa juga mesyuarat, kalau di peringkat sekolah kan, apa juga mesyuarat mesti ada apa? Mesti ada makan kan? Sikit-sikit makan. Yeah. Makan apa? Maggi apa, mi goreng lah, bihun goreng lah, mesti ada makan. Baik. So 14 adalah A. 15. Pelbagai reaksi terhadap draft Perlembagaan Persekutuan yang telah dikeluarkan oleh Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu, persamaan isu yang dibangkitkan oleh ahli UMNO dan Parti PAS. Persamaannya adalah mereka memohon supaya bahasa Melayu dijadikan
bahasa rasmi negara. Ah, bahasa Melayu dijadikan bahasa rasmi negara. So itu yang betul. Ah, okay. Baik. Soalan 16. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu ditandatangani pada 5 Ogos 1957. Apakah intipati perjanjian tersebut? Okay, iaitu pengamalan sistem demokrasi berparlimen. Okay, kalau masih ada yang bertanya, apa itu sistem demokrasi berparlimen? Iaitu demokrasi di mana rakyat memilih wakil rakyat untuk menjadi ketua. Kemudian mereka akan pergi ke parlimen untuk membawa isu-isu semasa, isu-isu kawasan masing-masing, dan mereka menggubal dasar ataupun menggubal undang-undang di parlimen. Itu dipanggil pengamalan sistem demokrasi berparlimen. Okey, cikgu, kenapa waktu jawab soalan ini, kalau salah pun tak tunjuk jawapan dia? Kalau salah tak tunjuk jawapan, kalau betul pun tak tunjuk jawapan, sebab cikgu telah offkan setting dia. Cikgu offkan setting tu supaya kamu ada Tapi dia tunjuk betul kalau actually tekan the right answer. Kan. Kalau salah lagilah kan. Baik. Jadi sebenarnya memang cikgu offkan setting itulah. Cikgu offkan setting. Okey. Baik, 16 adalah A dan 17 kalau kita lihat di sini. Bagaimana kewarganegaraan perjanjian tanah Melayu diperolehi? So ada tiga sebenarnya, iaitu naturalisasi, permohonan dan juga penguat kuasa kuat kuasa undang-undang. So ada tiga. Tetapi di sini yang ada hanyalah dua, iaitu naturalisasi dan juga melalui permohonan. Bukan perintah mahkamah, bukan pengesahan yang di-Pertuan Agong. So jawapannya adalah satu dan dua. Itu soalan nombor 17A. 18. Permuafakatan antara wakil Raja-Raja Melayu dengan pemimpin negara dalam usaha memperoleh kemerdekaan telah menampakkan hasil. Di manakah tarikh kemerdekaan Tanah Melayu diumumkan? Iaitu di Padang Hilir Melaka. Padang Hilir Melaka. So jawapan dia adalah B. Bukan Sultan Abdul Samad, bukan Stadium Merdeka. Stadium Bukit Jalil. Ada juga yang cakap Stadium Bukit Jalil. Stadium Bukit Jalil pun belum ada lagi. 19. Perjanjian Persekutuan menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dengan mengambil kira status mereka sebagai rakyat asal Tanah Melayu. Siapakah yang bertanggungjawab menjaga kedudukan istimewa orang Melayu? Sudah tentu Yang di-Pertuan Agong. Yang di-Pertuan Agong. Ingat tu ya. Kemudian 20. Apakah yang menjadi asas pembentukan perlembagaan kerajaan-kerajaan sendiri? Okey, asasnya adalah pilihan raya umum 1955 yang telah dimenangi oleh Parti Perikatan. Yang kita belajar dalam bab 8 tu kan. Bab 8 iaitu 51 kerusi dimenangi oleh Parti Perikatan. So itu pilihan raya umum. Asas pembentukan perlembagaan. 21. Di manakah lokasi diadakan rundingan kemerdekaan? Iaitu di Lancaster House. Lancaster House. So di London. So mereka berbincang di situlah. So jawapannya memang B. Okay. Ada pula yang tanda di Buckingham Palace. Oh, berlampau-lampau di istana. Istana Queen tu. Tak ada. 22. Penetapan tarikh kemerdekaan ditentukan selepas Tunku Abdul Rahman berjumpa dengan seorang ulama. Siapakah ulama tersebut? Iaitu Sheikh Abdullah Fahim. Ini juga telah kita bincangkan dalam nota. Okay. Nota bab yang ke-9. Sheikh Abdullah Fahim nama dia. Baik. 23. Kenapa rombongan tersebut menaiki kapal laut dan singgah di Karachi, Pakistan adalah untuk berbincang dengan wakil Raja-Raja Melayu sepanjang perjalanan? So jawapan C. 24. Siapakah tokoh yang menyambut kepulangan Tunku Abdul Rahman dengan kalungan bunga Padang Hilir, di Padang Hilir Melaka, iaitu V.T. Sambatan? V.T. Sambatan. Ada gambar dia itu dalam nota kan? So jawapan dia adalah C. Dan 25. Apakah memorandum yang dikemukakan oleh pihak Raja-Raja Melayu? So kertas cadangan yang dikemukakan daripada pihak Raja-Raja Melayu ialah C. Mencadangkan seorang ketua negara yang dikenali sebagai Yang di-Pertuan Agong. 26. Apakah yang ditutup oleh Parti PAS daripada draft Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu, iaitu mereka menuntut agar agama Islam sebagai asas pemerintahan? Dan 27. Berdasarkan gambar berikut, apakah perkara yang dipersetujui dalam perjanjian tersebut?
iaitu Perjanjian Kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Itu jawapan dia. Okey. Baik. Kemudian, seterusnya kalau kita lihat soalan yang ke-28. Memorandum daripada parti politik dan pihak awam terdiri pada soal kewarganegaraan dan juga bahasa serta pendidikan. Ini pun kita dah bincangkan hari itu. Okey. Dan 29, mengapakah ahli UMNO tidak setuju dengan konsep jus soli kerana kedudukan istimewa orang Melayu akan tergugat? Ini pun sama, pengulangan soalan kalau kamu perasan ni. Cuma soalan dia berbeza sikit je. 30. Antara berikut, yang manakah merupakan perkara-perkara yang telah dipersetujui dalam Perjanjian London 1956, iaitu penetapan tarikh kemerdekaan pada 31 Ogos dan juga pembentukan Suruhanjaya Perlembagaan. Okay. Dan 31, sebanyak 131 memorandum diterima daripada pelbagai pihak. So, laporan Suruhanjaya ini dipenda berdasarkan perbincangan dan pendapat Majlis Raja-Raja Melayu, parti politik dan orang persorangan. Apakah kesimpulan yang boleh anda buat tentang pernyataan di atas, iaitu pandangan rakyat penting dalam penggubalan perlembagaan supaya kepentingan semua kaum akan diberi perhatian. So, jawapan dia adalah si pandangan rakyat penting. Okay, pandangan rakyat penting. 32. Mengapakah sesebuah perlembagaan baru perlu digubal sebelum negara kita mencapai kemerdekaan supaya dia menjadi panduan pentadbiran negara yang merdeka? Kalau tak ada perlembagaan tu, maka kalau diperintah, dia tidak ada haluan, tidak ada panduan, tak ada guideline. So, perlembagaan ini adalah menjadi guideline untuk mentadbir negara. Sampai sekarang, ya. Sampai sekarang. 33. Berdasarkan perlembagaan yang dikemukakan oleh Suruhanjaya tadi, pilihan raya diadakan selama 5 tahun sekali. Tujuan utama, pilihan raya diadakan adalah untuk memilih ahli Dewan Parlimen. Itu jawapan dia. Kenapa pula memilih Perdana Menteri? Kenapa ramai yang menyatakan memilih Perdana Menteri? Ingat ya, sebenarnya apabila kita buat pilihan raya selama 5 tahun sekali, kita tak pilih Perdana Menteri sebenarnya. Kita hanya memilih ahli Dewan Parlimen. Dan ahli Dewan Parlimen sebenarnya macam ni. Tingkat dia macam ni ya. Rakyat beramai-ramai akan memilih sekumpulan ahli parlimen. Ahli parlimen beramai-ramai akan choose seorang untuk menjadi Perdana Menteri. Nampak tak? So, adakah rakyat di bawah yang memilih Perdana Menteri? Tak. Rakyat hanya memilih ahli Dewan Parlimen. Ahli Dewan Parlimen lah yang memilih Perdana Menteri. So, itu perbezaan dia. Kan? Kalau rakyat sendiri yang pilih Perdana Menteri, uish, rasa-rasa cikgu-cikgu yang menang. Kan? Boleh jadi Perdana Menteri. Kan? Kau nak cikgu jadi Perdana Menteri? Kan? Boleh je, tak ada masalah kan. Pertama, ya, benar dengan 300 undian. Ya, kan. Boleh. Boleh. Tapi tak tahulah tahun bila. Tahun bila tu tak tahu. Okay, baik. Soalan 34. Mengapakah Tunku Abdul Rahman memilih untuk naiki kapal laut? Okay, kita tahu, untuk memanfaatkan masa untuk perbincangan. Kemudian 35, gambar berkaitan dengan Majlis Pengumuman Tarikh Kemerdekaan. Apakah isyarat yang diberi oleh Tunku? Nampak dia genggam ke? Dia genggam ni maknanya apa? Okey, kemerdekaan dalam genggaman. Dia buat macam ni. Semasa diumumkan tarikh kemerdekaan, dia buat macam ni. Semasa merdeka, dia buat macam ni. Nampak tak perbezaan dia? Perbezaan dia. Kerana apa? Kerana bila dia umumkan tarikh kemerdekaan, dia buat macam ni bermakna kemerdekaan dalam genggaman. Kemerdekaan dalam genggaman. Tapi bila mereka dibuat macam ni, maknanya apa? Maknanya bebas, mencapai kebebasan. Dan ada yang bertanya juga, cikgu, kenapa 7 kali? Itu nanti kita bincang dalam 4.10. Okay. Baik. 36, menyatakan dua orang anggota Suruhanjaya RIT, iaitu Sir Ivor Jennings dan juga Sir William Mackell. Dan juga 37, badan yang bertanggungjawab luluskan rang Undang-Undang Perlembagaan Persekutuan Melayu 1957 di negara kita, iaitu Majlis Perundangan Persekutuan. Itu yang meluluskan rang undang-undang. 38. Kenapa orang Melayu diberikan beberapa keutamaan dalam Perjanjian Persekutuan Melayu? Iaitu kerana status
sebagai rakyat asal, orang asal lah. Dan 39, agama Islam agama rasmi, agama lain boleh diamalkan. So kesimpulan yang dapat dibuat, muafakat dan tolak ansur. Permuafakatan dan tolak ansur. Dan soalan terakhir, berdasarkan gambar di bawah, yang manakah tokoh tidak terlibat dalam rundingan kemerdekaan? Kalau yang tidak terlibat adalah yang ini, yang D. Iaitu gambar siapa ni? Gambar siapa yang D ni? Gambar siapakah yang D itu? Dato' On Jaafar. Ya, Dato' On Jaafar. Dato' On Jaafar. So, itulah dia. Yang gambar pertama iaitu Kak Rahman. Yang kedua itu adalah Tun Abdul Razak. Dan yang ketiga itu adalah Tun Dr. Ismail. Tun Dr. Ismail. Kamu akan belajar tentang Tun Dr. Ismail pada bab-bab tingkatan 5. Ya. Dan nama Tun Dr. Ismail itulah yang sebenarnya telah diabadikan menjadi Taman Tun Dr. Ismail yang ada di Damansara tu. TTDI ya. Taman Tun Dr. Ismail. Yeah. Okay. So 40 soalan telah pun kita bincangkan. So pada pendapat kamu, adakah soalan-soalan ini susah? Tak kan? Soalan-soalan lepas susah. Lepas perbincangan tak susah. Lepas bincang baru kata, tak susah pun sebenarnya. Memanglah. Tak susah pun sebenarnya. Tapi macam mana boleh banyak salah juga? Okay. Mungkin kerana kurang latihan. Mungkin kerana bukan kurang latihan tapi mungkin juga kerana keletihan. Okay. So yang mana satukah jawapan kamu? Mana yang lebih relevan? Yang mana satu? Sila jawab. Yang mana satu? Adakah kamu penat? Okay. Adakah kamu rasa macam tak larat? Ataupun sebenarnya kamu semua memang tak ada idea nak jawab, main hentam sahaja. Baik. Okay, so kita akan lihat. Alright. Okay, so kita akan meneruskan perbincangan hari ini iaitu berkaitan dengan bab 10. Alah, pergi-pergi belajar banyak-banyak sebab tu letih cikgu. Ya, betul. Okay. So saya bagi je. Keletihan. Ya, betul. Okay, faham. Faham. Okay. Terlalu pandai. Okay. Cikgu bagi tips. Kurangan latihan. Kurang latihan. Tetapi bagi cikgu, kalau sekiranya kamu penat, okay, bila belajar kamu dah penat, kamu tak larat, kamu rasa macam exhausted ataupun burn out. Cikgu tahu ramai dalam kelas ni kamu dah burn out. Okay, exhausted dah macam nak muntah, rasa macam dah tak nak masuk pun semua, dah tak larat semua kan. It's okay untuk kamu tidur. Ataupun sebenarnya satu cara yang lagi baik, sebab cikgu tahu rutin-rutin ini dah berapa lama kamu rutin macam ni, hari-hari kelas online, hari-hari kelas online kan. Cikgu rasa daripada bulan 6 hari tu, bulan 5 5, 6, 7, 8, dah masuk 9 dah. So kamu dah terlalu exhausted kan, betul? Dah 4 bulan dah, rasa nak muntah pun ada kan. So cadangan cikgu adalah cuba untuk kamu ubah suai jadual kamu. Okay, ubah suai. Instead of kamu belajar pada waktu petang atau waktu malam kan, why not selepas kelas malam, kamu tidur awal, kemudian cuba bangun pagi. Okay, bangun pagi, iaitu mungkin bangun pukul 4 ke, okay, bangun pukul 5 ke, study awal. Okay, so twist sikit kamu punya jadual. So kalau kepada pada pelajar yang sebelum ini tak ada exercise, so masukkan dalam jadual hidup kamu ada exercise. Mak saya marah kenapa tak tidur. Tak, kamu tidur awal. Tidur pukul 11, bangun pukul 4, bangun pukul 5 ke. 11 tu awal lah semua. 11 tu awal lah tu, sebab pukul 10 biasanya kelas dah habis. Kelas cikgu pun habis pukul 10 kan. Lepas tu boleh tidur. Kemudian bangun awal. Study awal, kemudian masukkan main game cikgu. Main game siang lah. Lepas tu pagi-pagi lepas sini tidur lambat bangun awal itu betul cikgu kamu punya perangai tidur lambat bangun awal itu jadi problem sebab kamu rasa penat kamu tak hilang. Jadi kamu kena ubah sedikit supaya kamu tidur awal, tidur lambat tu hanya relax je, main game supaya tak stres tidur awal bangun cepat. Kemudian masukkan sekali aktiviti exercise. Contohnya jogging, kemudian workout. Okay, itu penting. Itu penting. Okay, saya tidur 8 jam pun masih mengantuk waktu tengah hari. Tidur pukul 1 pagi, bangun
Okey, untuk pengetahuan kamu kan, sebenarnya tidur tak semestinya 8 jam. Tidur tak semestinya 8 jam. Bukan. Tapi cikgu, kan? Saya tengok video dia cakap like according to ages dia ada kan, dia ada timeline, like not timeline, berapa jam to tidur. So like I see for like teenagers, dia cakap maximum 6 to 8 hours. Okey. Kamu tak tahu ada satu rahsia tentang tentang malam. Kamu tahu rahsia tentang malam. Okey. Rahsia tentang malam cikgu cikgu buka kat sini lah, cikgu sharing semua eh. Okey, rahsia malam. Okey. Okey. Bukan malam Jumaat pandai. Okey. Rahsia malam. Okey, rahsia malam sebenarnya begini. Okey. Sebenarnya sebaik-baik tidur adalah tidur sebelum pukul 12. Maknanya mungkin kamu tidur dalam pukul 10 ataupun dalam pukul 11. Kerana apa? Kerana kalau kamu bangun, okey, begini sebenarnya. Sebelum pukul 12:30 malam, ingat eh, sebelum midnight, every 1 hour kamu tidur, dia punya quality, quality tidur kamu, quality of your sleep tu sebenarnya is equal to 2 hours rest. For 1 hour, kamu kalau kamu tidur, yes, 1 hour kamu tidur, dia punya rest, dia punya quality sleep tu adalah equal to 2 hours. So let's say kalau kamu katakan tidur, let's say lah kamu tidur pukul 10. Pukul 10 malam kamu tidur. So 10 sampai pukul 11, 1 jam. 11 sampai 12, 1 jam lagi. So yang ini 2 jam sebenarnya equal to, okay, 4 jam kamu punya tidur. 4 hours. So each 1 hour tu sebenarnya equal to 2 hours punya quality sleep. So 2 hours here, 4 hours dah. And then kemudian kamu tidur, teruskan tidur dengan pukul 1, pukul 2, pukul 3. So total berapa? 7 hours quality. Okay, 7 hours. Nampak tak? Sebab tu orang boleh bangun pukul 3. Orang boleh bangun pukul 3 segar. Orang bangun pukul 4 segar. Ish, segar. Betul cikgu. Yes. That is how. Yang bangun macam like enough sleep. Padahal masih betul gelap lah, cikgu. Betul, sebab 1 jam equals 2 hours because it's malam. So malam maksudnya hitam lah. Betul. Betul lah quality dia tinggi. Yes. Jadi bangun pukul 3 ataupun pukul 4 itu sebenarnya dia punya udara. Udara yang terbaik untuk kamu hirup pada awal pagi adalah udara pada pukul 3 hingga pukul 4. Sebab di situ ada dia punya unsur-unsur udara yang baik dan ada sedikit ultraviolet yang boleh memberikan kecerdasan kepada otak kamu. And ini sains eh. Ini sains sebenarnya. So, cuba. Boleh cuba. Cuba lah sains tak hari ini. Okay. Bukan sebelum maghrib kan cikgu. Bukan Lana. Sebelum maghrib jangan. Sebelum maghrib jangan. So, ada yang tanya macam mana cikgu nak bangun pukul 4 cikgu. Okay, sebenarnya nak bangun pukul 4 kita tidur awal. Tak guna pakai alam. Okay, tidur awal pukul 10 atau pukul 11 tidur. Cikgu. Okay. Pakai guna alam sebab tidur mati. Yes. Okay, so Indian Sugar tanya, kalau bangkit pukul 3, solat tahajud ke cikgu? Tak semestinya. Kamu boleh bangun solat tahajud ke, ataupun kamu boleh bangun untuk exercise ke, kamu boleh bangun untuk study ke, study lagi bagus. Sebab fresh. Sebab fresh, so bangkit pukul 3, pukul 4, study. Ataupun exercise dulu and then study. Memang fresh. Jadi cikgu biasa buat tu. Okay. Sebab itu, cuba. Cubalah. Adjustkan kamu punya jadual tu. Supaya kamu tak rasa burn out ataupun tak rasa exhausted. Cikgu. Ya. Yeah. Saya pernah try like, you know, like maximum I sleep at 12:30 and then like, nak bangun at 6 something like around 6:30 like that. So first 3 days tu boleh. Tapi Thursday dengan Friday, like semalam dengan Thursday, like saya bangun lambat. above the timetable which I plan. Ya, yeah, betul. Okay, sebab mungkin kamu badan kamu pun perlukan rehat yang selebihnya. So ikut rentak badan. Ikut rentak badan. Tak semestinya you do it every day. Ada hari-hari tertentu kamu boleh boleh berikan dia kelonggaran badan kamu untuk tidur lambat ataupun tidur lama. Berikan kelonggaran kepada badan kamu. Okay. Baik. Tidur pukul 9 bangun pukul 4:30. Ya, betul. Selalu tahajud dulu baru study. Okay.
So boleh cari ke solat ni? Okay, baik. Cubalah. Baik. So plan kita hari ini iaitu untuk kita meneruskan pembelajaran kita iaitu bab 10 iaitu pemasyhuran kemerdekaan. Okay, dan nota ini telah cikgu sharekan dalam grup di mana okay, nota ini kita telah bincangkan 10.1 kita dah bincangkan, 10.2 pun rasanya kita dah bincangkan, okay, berkaitan dengan lagu rasmi, berkaitan dengan bunga, berkaitan dengan bendera, jata negara dan rasanya kita dah lihat tentang jawatan kuasa sambutan. Okay, jawatan kuasa sambutan iaitu kita tahu bahawa pada waktu ini satu negara meraikannya dengan okay, dengan hiasan di sana sini, dengan pintu gerbang, dengan lampu kelip-kelip kan, dengan okay, dengan perayaan seperti dengan sambutan apa, dengan tari menari, dengan makyungnya, dengan semualah hantar di semua negeri menyambutnya. Sekarang ni kalau macam cakap itu, kalau macam kita lain, kita sekarang ni kalau pemasyhuran kemerdekaan tu semua relax, kita tertidur kan. Setiap bulan hari kemerdekaan hari tu kita bantai tidur je, relax je kan. Kan, hanya sekadar another holiday. Another holiday ya. Baik. So kita nak lihat di sini berkaitan dengan okay, kita telah lihat tentang persiapan di peringkat negeri iaitu ada yang pesta merdeka, ada yang semboyan dan sebagainya. Hari ini kita nak sambung dengan 10.3 iaitu detik-detik pemasyhuran kemerdekaan. Kita nak tengok detik-detik pemasyhuran kemerdekaan negara. So kita akan sambung daripada sini. Okey. Baik. So kita nak sambung detik pemasyhuran kemerdekaan negara di mana? Okey, pada malam 30 Ogos 1957. Okey. So permulaan sambutan di, ingat sambutan di Padang Kelab Selangor. Jangan nak ngada-ngada cakap apa. Oh itu di Dataran Merdeka. Tak ada. Dataran Merdeka tak wujud lagi. Nama tu okey, sebenarnya Dataran Merdeka merujuk kepada nama Padang Kelab Selangor juga tau. Cuma dia tukar nama aje. Okey, nama sekarang, nama dulu Padang Kelab Selangor. Nama sekarang dipanggil iaitu Dataran Merdeka. Jadi kena guna nama mana cikgu? Guna nama Padang Kelab Selangor. Okey. Tahu kan korang pernah pergi kan Padang Kelab Selangor ni? Korang pernah pergi belum Padang Kelab Selangor ni? Pernah belum. Pergi korang memang kan. Mungkin orang yang ialah yang di Malaysia, di KL ataupun di Selangor ni pernah dengar pergi. Cikgu banyak kali tapi lupa tempat macam tu, tempat untuk apa? Okey. Jom kita tengok. Dah lama tak bawa korang berjalan kan? Jom hari ni cikgu yes. Bawa korang berjalan lah. Okey. Saya duduk Negeri Sembilan. Ramai lah rupa-rupanya duduk di luar. Cikgu, kita kawasan. Travel macam mana? Kita travel macam mana? Macam biasa lah. Okey. Kita travel guna? Kita travel guna flight. Okey, jom. Terus tukar. Terus tukar. Okey. Terus tukar. So kita sekarang dah ada dalam flight. Okay. So dalam flight. So kedua-dua pilot pun dah sedia. Okay. Ya. Ya. Okay. Okay. So pilot dulu dah okay. Okay. Pilot kata okay boleh proceed terbang. Okay. Jom. So kita akan terbang. Okay. Iaitu kita akan terbang ke mana? Ke air. Air kosong ke saya? Yes, Sam. License pilot tak? License memang. Ingat license memang, pilot memang dah ada license. Pilot dah ada license sebab diorang dah masa parking apa kapal terbang, diorang pass. Masa parking lah. Masa parking, lepas tu masa bawa apa kapal terbang tu meniti apa jambatan kan, titian tu kan, lepas. Okey lah tu. Baik. So, baik. Bad check 3-2-1. Okey, so kita akan pergi ke Dataran Merdeka. Oh, Zaim pandai Zaim. Insyaallah Rafila ni. Okey. Kita akan terbang dan kita akan pergi ke mana? Kita akan pergi ke Dataran Merdeka iaitu Merdeka Square. Di manakah Dataran Merdeka? Cikgu ada makanan ke kat flight? Makanan tak ada. Air ada. Nak pergi tengok peti ais masing-masing. Pergi tengok peti ais masing-masing ya. Peti ais.
dia orang nak makan, dah lah naik flight, minta order makan. Apa kita tengok peti ais masing-masing. Okay? Apa yang ada makanlah. Air ada kat toilet. Air ada kat toilet. Air ada kat toilet. Okay sayang. Boleh diterima tu sebenarnya. Okay. Tak ada. Flight 3 saat. Flight 3 saat. Ya. Yeah. Okay. So kita lihat inilah di Dataran Merdeka. Okay. Kopi dia. Boleh. Okay, inilah dia Dataran Merdeka, iaitu Merdeka Square. Dan di hadapan ini adalah Sultan, bangunan Sultan Abdul Samad. So, ini dulu sebenarnya dipanggil Padang Club Selangor. Ini Royal Selangor Club. Okay, Royal Selangor Club. Ya. Yeah. Royal Selangor bukan Royal Selangor, bukan yang like tempat yang dekat tu Sri Utama tu. Yang buat chain macam tu. Tak ada, bukan tu. Okay, Royal Selangor Club sebenarnya adalah untuk ni, untuk lumba kuda, polo, permainan polo yang selalu dibuat di Padang Club Selangor ni. Temporary close, iyalah temporary close lah sebab sekarang PKP kan. The temporary close lah. Okay, so bagaimana kita nak pergi ke sini? Okay, jom kita lihat. Kita cuba duduk di Dataran Merdeka sendiri. So kita lihat apa yang ada di kiri dan kanan. Okay, Padang Club Selangor ni. Inilah dia. Okay, ini Padang Club Selangor. Okay, dan ini kalau bangunan depan ini, bangunan ini dipanggil bangunan Sultan Abdul Samad. Ini dah bangunan, tengok tapi tak pernah masuk. Ini sebenarnya dulu adalah bangunan mahkamah, ya, bangunan mahkamah persekutuan. Okay, dan juga ini adalah, ya, dan ini juga dulu menjadi bangunan pentadbiran bagi kerajaan negeri-negeri Melayu Persekutu. Ini bangunan kerajaan ni, British dulu. Okey, semasa pentadbiran NNMB Negeri Melayu Persekutu, pentadbirannya di sini. Ya. Yeah, boleh masuk ke sekarang like? Sekarang ni jadi bangunan bersejarah ajalah. Tak boleh masuk kan? Rasa tak boleh masuk. Okey, dan ini memang besar, dan kalau kita lihat cikgu asap kelabu tu apa? Nanti kita tengok. Okey. Dan ini kawasan datarannya. Okey, ada barang ke dalam bangunan tu? Ada pejabat. Ada pejabat. Bukan. Dan ini adalah bangunan daya bumi. Okey, bangunan daya bumi ni bangunan pejabat juga. Dan kalau kita lihat, okey. Orang putih pun ada. Relax je, tak ada sleeper pun. Okey. Relax je kan. Okey. Ofis saya tu. Okey. Dia betapa. Yeah, betul Dave. Okay, betul Dave. Awet orang eh. Okay, baik. Upacara menaikkan bendera besar Jalur Gemilang di Dataran Merdeka pada 11 Julai 2016. Oh, gambar lama ni. Gambar lama. Okay. Dan inilah gate time 2016 eh. Dan inilah dulu dipanggil sini dulu. Okay. So inilah dulu dipanggil Padang Club Selangor. Okay, dan ini adalah kita kata Club Selangor, iaitu Club Polo sebenarnya. Sukan-sukan polo biasanya dilakukan di sini. Dululah. Okay, dan inilah gambaran. Okay, Padang Club Selangor. Dan sekarang ini, Padang Club Selangor ini ditukar namanya kepada Dataran Merdeka. Okay, Dataran Merdeka. So, inilah dia dataran dia. Okay, nampak? Rumput-rumput yang ada, inilah tanah yang pernah menjadi saksi kepada kemerdekaan negara kita. Inilah dia. So Dataran Merdeka ini Padang Club Selangor. Okey. Baik. Dah lama tak pijak rumput kan. Tak. PNB 118 di bahagian belakang sana. Di bahagian belakang berdekat berhampiran dengan menara KCC ni. Tak ada Karina. Biasanya di sini banyak buat persembahan seperti persembahan-persembahan apa konsert ke ataupun kemerdekaan ke kat sini. Cikgu. Mana like masa persembahan semua mana like the orang besar-besar like. Dia orang macam raja akan duduk like sit and watch. Dia orang akan buat kat sini. Okey, maknanya dia akan letakkan stage dekat sini kemudian yeah. Kemudian jalan raya ini akan menjadi tempat laluan perbarisan-perbarisan itu. Menjadi laluan perbarisan-perbarisan itu yang pasukan tentera ke, pasukan apa, dia akan lalu sini. Tapi memang, waktu malam sini memang cantik. Ya, cantik.
Ya, memang cantik lah. Guna tiang. Tiang mana pula? Ni kan tiang yang lampu. Yang warna hitam tu tiang lampu. Yang ini Cikgu, kan. Yang Merdeka Seraya ni boleh muat like, sampai berapa? I think banyak orang. Banyak. Dekat 5,000 to 10,000 lah. Dan kalau kita lihat, ini adalah tiang bendera yang kita kata antara yang tertinggi yang di Malaysia lah. Tiang bendera yang tertinggi di Malaysia. Dan bendera. So Cikgu, belakang tu apa? Belakang mana? Belakang yang the board, the upacara tu kan, belakang tu ada satu bangunan. Okay, ini bangunan kerajaan juga belakang ni. Dan kalau kamu tengok ada bangunan tinggi ni, bangunan tinggi belakang board ni, bangunan tinggi ni, ini adalah bangunan, ini dipanggil Bukit Aman. So, Polis Bukit Aman is HQ untuk PDRM. HQ untuk PDRM, inilah di bangunan dia, iaitu bangunan PDRM yang dipanggil Bukit Aman. So kalau orang kata Polis Bukit Aman, inilah dia Polis Bukit Aman. Cuk, dia cakap Bukit Aman, mana ada bukit kat situ? Ini atas bukit ni sebenarnya ni. Bangunannya atas bukit. Bangunan tu atas bukit sebenarnya. Bukit kan? Ni bukit. Atas bukit kan? Jadi ini memang Bukit Aman lah. Okay. So, itu yang kita nak lihat tentang tentang Dataran Merdeka. So, dulu dipanggil Padang Club Selangor. Padang Club Selangor. So, apa yang berlaku pada malam tu, 30 Ogos tu, okay, permulaan sambutan di Padang tadi. Padang Club Selangor tu. So, menjelang tengah malam, maknanya menjelang pukul 12 tengah malam, jalan sekitar Kuala Lumpur itu telah dipenuhi dengan kenderaan, jalan sesak dengan ada bas, beca, basikal, pejalan kaki. Nampak tak? Tak disebut pun kereta. Sebab tahun-tahun ni mana ada kereta. Kalau ada kereta pun maknanya orang kaya lah. Jalan sesak dengan bas, beca, basikal dan pejalan kaki. Suasana malam meriah diterangi dengan lampu hiasan dan kedai dibuka sehingga larut malam. Myvi di luar ada tak? Kalau dah kereta tak ada, Myvi pun tak ada lah, Aisyah. Alah, pandai kau ni. Okay, baik. Jepun sponsor Bunga Api ke Malaysia. Sponsor ke? Bukan dibeli ke? Bukan dibeli ke? Ada yang kata dia sponsor. Kita tak tahu. Okey, tak ada dia letakkan kat sini pula. Okey, baik. Detik pemasyhuran pada pukul 10 malam. Okey, 10 malam wakil parti Perikatan dari Persekutuan Melayu dan Singapura berpakaian baju Melayu hitam, diketuai oleh Sardun Jubir mengambil tempat duduk. Kemudian 10.30 malam, 30 minit kemudian, 300 orang pemuda membentuk barisan kehormat mengambil tempat di tengah padang tu, padang tadi tu, padang Kak Sangho, menghadap Jalan Raja iaitu menghadap Menara Jam tu. Okey, Menara Jam tadi dan perbarisan diketuai oleh Ismail Bontak. Menara Jam mana ni cikgu? Menara Jam mana? Menara Jam yang kita dah lihat tadi, iaitu Menara Jam ini. Okey, yang mana? Menara Jam tu mana? Inilah dia Menara Jam yang selalu ditunjukkan dalam filem-filem ke, tunggu tang kan? Nama-namanya Menara Jam. Ini Menara Jam. Menara Jam bangunan Sultan Abdul Samad. Ini Menara Jam yang selalu orang tunggu-tunggu sampai pukul 12 tengah malam, orang pun sambut. Sama ada New Year ke, semua-semua menunggu di Menara Jam ini. Okay. Jadi semua menghadap Menara Jam. Yang di sini dipanggil Jalan Raja. Jalan Raja, kemudian ini Menara Jam. Okay, silakan Diana. Diana tak sihat. Okay, baik. Kemudian kita lihat di sini. Okay, menghadap Jalan Raja itu Menara Jam. Pembarisan diketuai oleh Ismail Bontak dan kemudian pada 11.58 malam, iaitu 2 minit lagi sebelum merdeka. Tak ada. Okey, 11.58, 2 minit lagi, semua lampu di padang dan sekelilingnya dipadamkan sehingga seluruh kawasan gelap gelita. Kemudian pukul 12.30 malam, lampu dipasang. 12.30 malam, tepat 12.30 malam, masuklah 31 Ogos kan? Lampu dipasang semula bila jam besar tu tadi, jam tadi tu berbunyi teng-teng kan, menandakan detik 12.30 malam. Diikuti laungan merdeka oleh orang ramai.
Kemudian Tunku Abdul Rahman pun dibawa ke hadapan pentas menghadap ketiga-tiga tiang bendera itu, dan seterusnya bendera Union Jack. Okey, bendera Union Jack iaitu bendera yang Britain itu diturunkan oleh Tahir Abdul Majid dengan iringan lagu God Save the Queen. Okey, maknanya ini lagu-lagu Britain lah. God Save the Queen dimainkan sebagai tanda berakhirnya pentadbiran British di Tanah Melayu. Lagu Great Britain. Kemudian bendera Union Jack itu diturunkan dan disambut dengan tepukan daun laungan merdeka. Inilah gambaran dia. Ni bendera Union Jack diturunkan, gambaran dia. Okey. Kemudian bendera Persekutuan Tanah Melayu pun dinaikkan. Bendera Persekutuan Melayu dinaikkan. Okey, dan juga diiringi dengan lagu Negaraku yang diperdengar buat kali pertama pada umum pada malam itu. First time dengar malam itulah lagu Negaraku. Kemudian betul, bendera Great Britain. Betul. Okey, jadi sorakan merdeka telah dilakukan sebanyak 7 kali. Persoalannya, kenapa 7? Kenapa 7? Itu. Kenapa 7 kali? Siapa boleh jawab? Kenapa sorakan merdeka 7 kali? Sebab menarik, sebab nombor Ronaldo tengkurap kau. Zaman tu mana ada Ronaldo? 7 hari seminggu. Okey, apa kaitannya? Teacher, is it like 7 years? Seven years? No. No. Okay. Favorite number Tunku Abdul Rahman iaitu 7. No. Sebab 7 nombor, 7 nombor ganjil. No. Sebenarnya Mungkin 7 hari untuk mendapatkan kemerdekaan. No. Baik. Kalau katakan sebenarnya 7 ini sebenarnya merujuk bukan lucky number. Okay. Bulan 8 adalah bulan 7 sebab sebelum bulan 8 adalah bulan 7 kan. Bukan lucky number. Tapi sebenarnya 7 ini merujuk kepada perfect ataupun sempurna. Why sempurna? 7 tu sempurna kerana there are 7 days. 7 hari dalam seminggu. Kemudian 7 lautan. 7 benua. Kemudian 7 lapisan bumi. Bumi ni sebenarnya ada 7 lapisan. Kemudian langit ada 7 lapisan. 7 hari mencintaimu. Okey, 7 hari. Nampak tak? Maknanya 7 hari tu sebenarnya apa? Kerana kesempurnaan. Jadi sebenarnya 7 itu, 7 itu merujuk kepada sempurna. Maknanya telah sempurnalah kemerdekaan itu. Sebab itu disebut 7 kali. Nampak? Disebut 7 kali. Dan kalau kamu lihat macam player-player bola sepak, okay, kebanyakannya mereka akan mana-mana player-player yang hebat biasanya mereka mendapat nombor 7. Why? Kerana 7 itu biasanya merujuk kepada pemain yang sempurna. Yes, perfecto. Yes. Jadi itulah yang dikaitkan dengan nombor 7. Okay. So sorakan mereka sebanyak 7 kali. 7-11. Nyanyi lagu rap. Okay. Tu 7 pandai. Bukan 7. Okay. Tunku Abdul Rahman memberikan tabik hormat. So dah mereka sorak mereka 7 kali. Beri tabik hormat semasa bendera persekutuan dinaikkan. Inilah. Semasa bendera Persekutuan Tanah Melayu dinaikkan. Ini kalau kita lihat. Okay. Dan semua yang lain. Okay. Memberi tabik hormat. Okay. Kemudian pertunjukan bunga api pada malam merdeka dihadiahkan oleh kerajaan Jepun. Yes. Pertunjukan bunga api. Maknanya bunga api itu sponsored by kerajaan Jepun. Maknanya Jepun telah hadiahkan. Betul, Zain. Memang dihadiahkan oleh kerajaan Jepun. Okay. So, itu yang berlaku pada pukul 12:30 malam. Pukul 12:10, maknanya 10 minit kemudian, Tunku Abdul Rahman menerima tabik hormat. Okay, tabik hormat dan memeriksa perbarisan perwakilan negeri. Setiap negeri ada hantar wakil, so memeriksa perbarisan itu. Kemudian beliau mengambil tempat atas pentas
okay, dan pasukan pemuda Perikatan Seramai 24 orang yang diketuai oleh Abdul Rahman Majid Osman tampil membawa dulang berisi rantai emas yang tergantung padanya sebutir pingat emas. Pingat ini berukir peta semenanjung tanah Melayu, okay, serta gambar tunku di dalam peta itu. Okay. So ada yang tanya, dari dulu ke Jepun berbaik dengan negara kita? Sebenarnya Jepun memang berbaik dengan negara kita. Okay, even semasa pemerintahan tentera Jepun pun, raja-raja Melayu tidak diganggu. Malah raja-raja Melayu, okay, gubernur Jepun pada waktu itu malah membuat hubungan baik dengan raja-raja Melayu. Okay. Cuma Jepun, rakyat Jepun dengan rakyat jadi isu. Okay. Jadi itu sebenarnya lah. Yes. Cuma berada menteri kan, jadi siapa ada masa itu. Tidak. Sebenarnya pada waktu ini, selagi belum merdeka, beliau dipanggil ketua menteri. Tetapi apabila dah merdeka, maka beliau telah menjadi Perdana Menteri dan agung yang pertama iaitu Tuanku Abdul Rahman. Ingat Perdana Menteri kita Tunku Abdul Rahman, Perdana Menteri. Kemudian dia punya waktu itu agung dia iaitu yang dipertuan agung ialah Tuanku Abdul Rahman. So beza Tunku dengan Tuanku je. Tuanku tu Sultan, Tunku tu adalah Perdana Menteri. Boleh faham? Okay, so itu beza dia. So ada pingat emas yang diberikan, okay, dan di tepi bulatan peta itu ditulis Bapa Kemerdekaan Tanah Air, gelaran kepada Tunku, dan rantai emas ini dikalungkan oleh Sardun Jubir ke leher Tunku diikuti laungan Bapa Kemerdekaan Tanah Air sebanyak 3 kali. Okay. Yeah. Tadi kan Sardun Jubir dengan lagi satu, one more person, Diorang sebenarnya adalah orang-orang parti perikatan. Orang-orang UMNO. Itu je. Dia tak ada jawatan pun. Okay. Baik. Kemudian pada pukul 12.25 tengah malam, Tunku Abdul Rahman pun menyampaikan ucapan dengan penuh semangat. Dan kemudian pada 12.55 sebelum pukul 1, majlis diakhiri dengan bacaan doa selamat oleh Tuan Haji Mas'ud Hayati. So malam itu ada pertunjukan bunga api. Jadi kalau kita lihat secara kesimpulannya, okay, bermula daripada pukul 10, peristiwa pukul 10 malam itu, iaitu pukul 10 mereka dah berkumpul, kemudian mereka sepusingan mereka menghadap menari jam tu, 11.58 lampu dipadamkan, pukul 12 lampu dinyalakan semula, kemudian okay, laungan merdeka, kemudian diturunkan bendera Union Jack, naikkan balik bendera Persekutuan Tanah Melayu, kemudian sorakkan merdeka 7 kali. Okay, kemudian pukul 12.10, okay, Tunku Abdul Rahman menerima tabik hormat dan juga pasukan pemuda perikatan memberikan hadiah. Dan kemudian 12.25, Tunku Abdul Rahman pun menyampaikan ucapan. 12.55, majlis pun berakhir. Dan inilah, kita kata cenderamata-cenderamata yang diberikan oleh negara luar dan negara Commonwealth kepada Yang di-Pertuan Agong bersempena dengan kemerdekaan negara pada tahun 1957. Banyaklah bentuk-bentuk seperti piala, bentuk-bentuk piala yang dibuat daripada emas, daripada perak dan sebagainya. Ini. So, cenderamata yang diberikan lain, hadiah lah. So, itu pada malam 30 Ogos. Pagi 31 Ogos tu apa yang berlaku? Okay, peristiwa bersejarah di Stadium Merdeka. Stadium Merdeka. Pada pagi 31 Ogos 1957 di Stadium Merdeka, Kuala Lumpur, perarakan barisan pasukan tentera. Orang ramai dianggarkan 20,000 orang membanjiri stadium itu. Mereka datang seawal pukul 6 pagi dan pada waktu itu hujan turun pada awalnya. Tapi mereka tak bergerak. Maknanya pagi-pagi itu hujan turun. Tapi diorang tak keluar pun, diorang stay. Dalam stadium itu pada waktu itu tak ada bumbung. Stadium tu terbuka open. Jadi mereka stay juga kat situ. Dan di atas pentas kelihatan, okey, ada pentas, ada stage, kelihatan ada raja-raja Melayu dan juga wakil Queen Elizabeth iaitu Duke of Gloucester, okey, serta beberapa pegawai tinggi British dipayungi oleh Biduanda, maknanya dipayungi oleh
Bin Wanda iaitu pegawai-pegawai pengiring kepada pegawai British inilah. Okey, dan 8 suku, 8.15 pagi, Tunku tiba di perkarangan stadium. Kemudian ketibaan Raja-Raja Melayu yang di-Pertuan Agong, Permaisuri serta Duchess of Gloucester. Okey, kemudian bunyi nafiri. Okey, setiap kali pembesar negara tiba. Nafiri ni sebenarnya bukan nafi iman. Nafiri ni dia alat muzik. Nafiri ni dia tiup bunyi macam apa di nobat. Okey, macam nobat ada nafiri untuk setiap kali ketibaan pegawai ke dalam stadium itu. Itu nafiri, bukan nafi iman, nafiri. Nafi iman lain. Okey. Kemudian Duke of Gloucester yang mewakili kerajaan British memberikan ucapan. Pada mulanya Duke tu akan memberikan ucapan, kemudian menyerahkan surat ataupun surat perlembagaan serahan kuasa kepada Tunku Abdul Rahman. Kemudian nafiri sekali lagi dimainkan. Okey. Kemudian Tunku pun membaca pemasyuran kemerdekaan bagi mengisytiharkan bahawa Persekutuan Tanah Melayu telah mencapai kemerdekaan dan kedaulatan. Dengan tangan di udara, Tunku melaungkan merdeka sebanyak 7 kali. Dengan gemanya dan disahut oleh hadirin pelbagai bangsa, disusuli dengan laungan azan oleh Ustaz Hasan Azhari, okey, iaitu rasa syukur terhadap kemerdekaan. Kemudian mereka menaikkan bendera Persekutuan Tanah Melayu sambil diiringi lagu kebangsaan Negaraku. Dan sebanyak 101 das tembakan meriam dilepaskan. Maknanya bunyi boom, boom sebanyak 101 kali. Dilepaskan menandakan Persekutuan Tanah Melayu menjadi sebuah negara yang merdeka dan berdaulat. Inilah dia. Okey, gambarannya. Ini pakaian khas. Kalau kita lihat pakaian khas yang ditempah bersempena dengan sambutan Hari Kemerdekaan. Nampak pakaian ni? Siap ada samping, kemudian ada macam coat apa semua kan. Ini pakaian khas untuk menyambut kemerdekaan. Ini apa Duke of Gloucester. Yang ini. Okey, yang ini. Dan juga kalau kamu lihat kat sini yang kamu perasan, yang ini kan. Ini adalah Tuanku Abdul Rahman, iaitu yang di-Pertuan Agong yang pertama, yang ini. Kemudian yang lain-lain itu, yang ini, ini sultan-sultan lah. Dan yang memegang payung ini, individu-individu yang memegang payung ini, ini adalah Biduanda. Pegang payung. Biduanda. Okay. So, itulah yang berlaku okay, di Biduanda tu. Dan pada pukul 11 pagi. Okay, 11 pagi tadi pukul 8 . Pukul 11 pagi hari yang sama, okey, istiadat okey mengangkat sumpah yang di-Pertuan Agong okey diadakan di Balai Rum Seri Istana Negara. Maknanya Agong pun okey mengangkat sumpah, ni istiadat mengangkat sumpah yang di-Pertuan Agong okey, iaitu Tuanku Abdul Rahman. Ini dia bacakan angkat sumpah dia lah. Okey. Kemudian disusuli pelantikan jawatan Perdana Menteri, kemudian Ahli Jemaah Menteri, Hakim Besar serta Gubernur Pulau Pinang dan juga Melaka. So, kalau kita lihat di sini, okey, siapa yang ada? Ini adalah Agong. Okey, yang ini kita kata sebagai Tunku Abdul Rahman. Okey, kemudian di sini adalah barisan sultan. Ramai sultan-sultan ramai sultan-sultan kat sini. So mereka sedang memerhati okey berkaitan dengan istiadat mengangkat sumpah okey jawatan yang di-Pertuan Agong dan juga jawatan Perdana Menteri serta menteri-menteri yang lain. Itu pada pukul 11 pagi. Kemudian habis saja okey pukul 1:30 tengah hari majlis jamuan tengah hari Tengah hari kalau kita lihat 1:30 tengah hari majlis jamuan di residensi diadakan bagi mengucapkan selamat jalan kepada bekas Pesuruhjaya Tinggi British iaitu Sir Donald McGillivray. So yang berbulu tebal ni kan. Ini Sir Donald McGillivray ni beliau dihantar pulang lah.
So Sir Donald McGilvray pada petang tu 5:25 petang, okay, dan isteri berlepas dari lapangan terbang KL ke England. Beliau diberikan penghormatan dengan permadani merah dan barisan kehormat oleh Batalion keempat Askar Melayu. Okay, diberikan penghormatan tu. Okay, untuk pulang, silalah pulang secara terhormat. Dan pada waktu inilah munculnya stamp-stamp dan sampul surat kenang-kenangan hari pertama merdeka. Sampul surat ada, stamp pun ada. Ya, betul. Nak ucap selamat tinggal, betul. Nak ucapkan selamat tinggal. Bye-bye. Okay. Jadi, kalau kita lihat, itulah yang berlaku tentang tentang ini. Dan ini, Durga Megin kata kat dia. Itulah. Okay. So, kalau kita lihat, yang di sebelah kanan tu itulah gambar pentas terang, terapung berbentuk kerang dibina di Lake Garden yang sekarang dipanggil Taman Tasik Perdana. Ya, pentas terapung ni yang berada di Taman Tasik Negara, dia dipanggil, sekarang dipanggil panggung anniversary sebenarnya. Bersempena dengan sambutan kemerdekaan negara, antara artis yang bersebar termasuklah P. Ramlee dan Saloma. Dan di bawah ini adalah Memorial Tunku Abdul Rahman. Okay, dibina untuk mempamerkan pelbagai bahan berkaitan dengan Tunku Abdul Rahman. Ada Memorial Tunku Abdul Rahman. Ya? Dan rupa-rupanya sambutan itu bukan sahaja disambut di dalam negara, tapi sambutan kemerdekaan ini juga disambut di luar negara. Contohnya di London. Kalau kita lihat di London tu, sambutan kemerdekaan di luar negara seperti yang diadakan di Trafalgar Square pada pagi 31 Ogos 1997, hari yang sama. Okay. Bendera Persekutuan Melayu ini dinaikkan di Malaya House selepas pengisytiharan kemerdekaan dibaca oleh Pesuruh Jaya Tinggi Persekutuan Melayu di United Kingdom, iaitu Encik Nik Ahmad Kamil. Pesuruh Jaya Tinggi Persekutuan Melayu di United Kingdom. Maksudnya macam duta lah. Duta Persekutuan Melayu ke England. Dan sambutan besar-besaran yang bermula sejak 26 Julai berlangsung selama 36 hari. Sambutan besar-besaran. Dan kalau kita lihat sini, para pegawai dan kadet tentera yang menyertai perbarisan sempena sambutan kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu di London pada 31 Ogos 1957. Maknanya di sini, bukan Malaysia atau bukan sahaja Tanah Melayu yang menyambut kemerdekaan, malah di London sendiri pun mereka juga menyambut kemerdekaan negara kita. Dan sebahagian rakyat Persekutuan Tanah Melayu, ini gambaran, sebahagian rakyat Persekutuan Tanah Melayu yang berada di London menyaksikan upacara sambutan kemerdekaan negara yang diisytiharkan oleh Nik Ahmad Kamil, Pesuruh Jaya Tinggi Persekutuan Tanah Melayu di Trafalgar Square, London pada 31 Ogos 1957. Ramai orang Melayu yang tinggal di London sana. Jadi itulah yang berlaku berkaitan dengan kemerdekaan negara kita. Okay. So ada lagi sebenarnya yang lain-lain. Okay. Sikit lagi lah. Ya, okay. Ya, nak tanya apa? Silakan, nak tanya apa-apa tak? Okay, Dave Tish tanya, cikgu nak tanya apa sebab peristiwa 13 Mei 1969 berlaku? Okay. Peristiwa 13 Mei, okay, sebenarnya kamu akan belajar dalam bab yang ke-6, tingkatan 5 nanti. Namun begitu, secara kesimpulannya, 13 Mei ini sebenarnya berlaku akibat daripada dia adalah rusuhan kaum, di mana apa yang berlaku juga saya tahu ni, ini takdir, right, disebabkan oleh pergaduhan kaum dalam politik, right? Ya, betul. Sebenarnya dia bukan kerana perbezaan kulit ke perbezaan kaum, tak, tapi sebenarnya apa yang berlaku, cerita sebenarnya adalah pada hari tersebut, okey, pada hari tersebut pilihan raya, baru habis pilihan raya, dan pilihan raya untuk di kawasan Kuala Lumpur dimenangi oleh sebuah parti lain, okey. Dan apabila dan parti yang dikatakan akan menang telah kalah. Okay, fine. Kemudian anggota-anggota parti tu, anggota ahli parti tu semua, mereka menyambut kemenangan parti tersebut, kemenangan dalam pilihan raya itu
dengan menaiki lori, kemudian mereka berpusing-pusing dalam bandar tersebut sambil mengejek-ejek, ya, mengejek-ejek kepada ahli-ahli parti politik yang kalah. Jadi bila ejekan-ejekan itu, okay, termasuk sekali ejekan yang membabitkan kaum-kaum lain. Dan ini telah mencetuskan rasa tak puas hati kepada pihak yang kalah itu. Menyebabkan, okay, apabila itu menyebabkan tercetusnya pergaduhan, dan daripada pergaduhan itu, okay, menyebabkan berlaku, okay, pembunuhan, okay, pertempuran, dan ianya semakin merebak. So itulah punca kepada peristiwa 13 Mei. Itu. Cikgu. Ya. Yeah. Saya masih ingat that my grandmother used that like in that peristiwa masa tu kan. So my grandmother is like she's Chinese tapi like her parents give her to the Indian family. So the Indian family tu diorang like dress up well like macam orang Indian. Ya, yeah, betul. Change her like, I mean not change, I mean like macam like that powder everything like to cover not to show that she's Chinese like to hide from people. Yes, betul. Sebab of course bila perbezaan kaum ini, kalau sesuatu isu yang mencetuskan kemarahan, so ianya sangat berbahaya. Sebab apa? Sebab akan berlaku pembunuhan lah, pertempuran dan pembunuhan. Sebab itu isu-isu yang sensitif jangan dibincangkan. Sebab tu cikgu, now I tell how I become a Chindian from this. I see. Okay, baik. Siti Shua tanya, cikgu nak tanya apa perbezaan antara Hari Merdeka dan Hari Malaysia? Hari Merdeka adalah di mana, okay, hari di mana Persekutuan Tanah Melayu, iaitu negeri-negeri di semenanjung Tanah Melayu ini mendapat kemerdekaan daripada British pada 31 Ogos 1957. Tapi tak termasuk Sabah Sarawak. Tak termasuk Sabah Sarawak. Kemudian Hari Malaysia 16 September adalah Hari Malaysia di mana hari di mana Tanah Melayu kemudian Sabah Sarawak, okey, bergabung, okey, membentuk Malaysia. Sebab itu 16 September dipanggil Hari Malaysia. Itu beza antara Hari Merdeka dan Hari Malaysia. Okey. Baik, that's also macam move. Yes, well. Okay, ya, yeah, betul. Sampai ke London dengan cikgu. Ya, yeah, Daniel, betul. Betul, Daniel. Okay, betul. Sambutan tu sampai ke London, yes. Well, kalau kita kata that was immature move, betul, Nazira. Memang kita kata sebagai itu perbuatan tidak matang apabila berlaku ejekan-ejekan menyebabkan satu pihak lagi menentang dengan cara bergaduh. Betul, immature. Tapi kalau kita fikir-fikirkan balik, itulah sebenarnya yang berlaku, bukan sekadar di